in the station Hobonov, Vienna. Masuk Prag. Dia nak masuk stesen, nama stesen je. Bandar dia tak besar, kecil je. Jadi apa yang orang dulu buat, itu lah. Ada baru-baru ada lah. Timber ni. Jadi, orang dia. Nak masuk stesen lah ni. Letenda Maxov iz Tukonči. Ime na Nadu in do pravce Česne. Ok, kita dah sampai kat ni stesen Prag. Inilah kota Prag yang pertama nampak selepas terowong tadi. Macam ni lah, Prag ada Hilton. Tapi ini satu sisi lah, banyak sisi lagi. Station. Masuk ke station ya. Hotel King David pada. Cantik Vienna lagi. Vienna mon, Vienna lebih tak ada lah, di pin station lah. Station Vienna lebih modern. Prague, Praha, Praha. Now we have Praha. Have ni Nazari, Narazi, oh Narazi. Okay, ini dia main station Prague. Eh? Welcome to Prague. Welcome to Prague, my friend. My friend, welcome to Prague. Okay, baik, kan ada video lagi. Okay, ni first turun station, turun tram ni, train tadi. Sampai dah Prague. Lama. Praha Lavni Nazrazi. Okay, now we go. Baik amat ni yang tiketing ni. Oh man. Okay, kita keluar ni cari hotel lah. Ini masih main station Prag. Kita keluar ke. Ini ada kasut Nike semua ada, tapi old fashion lah. Aku tak tahu lah. Ini aku main jalan ni. Aduh, betul aku ni main jalan ni. Ini main station Prag eh. Okay, sambung ni.